Sementara itu, seorang kanak-kanak lelaki berusia 3 tahun 8 bulan maut selepas dipercayai tercekik biji rambutan yang dimakannya. Kejadian malang itu berlaku di kampung belakang Masjid Bukit Selambau, Kedah petang Jumaat lalu. Ketua Polis Daerah Baling, Superintendent Syed Basri Syed Ali berkata, dalam kejadian kira-kira pukul 5.30 petang itu, bapa mangsa yang berusia 28 tahun bersama ahli keluarga yang lain sedang mengait buah rambutan di depan rumah datuknya di kampung belakang masjid, dipercayai untuk dibawa pulang ke rumah mereka di Baling. Bagaimanapun, mangsa telah mengambil sebiji buah rambutan lalu mengupas dan memasukkannya ke dalam mulut. Secara tiba-tiba, mangsa terus berlari ke arah abangnya sambil menjerit dan memegang leher. Bapa mangsa cuba menepuk bahagian belakang anaknya tetapi tidak berhasil sebelum mangsa terus dibawa ke klinik kesihatan Kuala Ketil untuk rawatan lanjut. Namun mangsa disahkan telah meninggal dunia ketika dalam perjalanan. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut.